Selamat sejahtera semua. Selamat sejahtera. Kami dari kumpulan 4. Didengar kumpulan mana ni? Kumpulan 4. Ketua kami adalah Muhammad Solihin bin Muhammad Arif. Okey. Hari kumpulan kami adalah Adam Daniel, Lengge Suarez, Koyo, Chow Sinji, Adik Syaf, Siti Rodia, Nasuzina Fazira, Fazura, Nurul Syarifah Fazila, Rasha Zwani, Nurul Amira, Zulha. Tunggu kami menunjukkan keberanian antara kami. Di menunjukkan keberanian antara kami. Cakap kawan. Biarlah menunjukkan keberanian kepada kami. Ulang membuatkan kami tangkas untuk menjawab soalan. Membuatkan. Menunjukkan semangat dan kegigihan kepada kami. #VRJ. #VRJ. DDJ. DDJ. Ah, DDJ. Ini nama kumpulan. Nama kumpulan kami Venom Buster Johor. Venom Buster Johor. Johor. Bahaya ni. Kumpulan ni berpisah ni.